Okey. Kita dah berada pada contoh soalan. Saya dah bagi tahu soalan dia sangat ringkas. Okey, ini contoh. Dia akan tulis bahagian B, taksiran kumpulan. Tema Ni contoh eh, ni contoh. Kita ada 17 tema. Kalau kamu mengikuti saya daripada modul satu lagi, saya ada beri 17 tema yang berkemungkinan keluar. Yang ada dalam di SKP, dalam buku teks yang cikgu kamu telah pun ajar daripada tingkatan 4 hingga tingkatan 5 ke okay. kementerian takkan keluarkan soalan yang keluar daripada tema. Kita akan keluarkan melalui tema-tema yang kamu dah belajar. Jadi salah satu contoh yang saya kemukakan dalam saya punya slide ni kita tengok kesihatan dan kebersihan. Soalannya pendek dan ringkas. Terdapat pelbagai punca seseorang itu menghidap penyakit. Bincangkan. Jadi di manakah kata kuncinya kata kuncinya ialah punca punca okey sebab seseorang itu menghidap penyakit okey tema kesihatan dan kebersihan kata kunci ialah punca okey punca seseorang itu menghidap penyakit okey saya sarankan a uh, calon menggunakan untuk isi. Ini adalah cadangan. Okey, saya tidak kata dia wajib terpulang kepada kefahaman kamu sebab setiap orang ada cara untuk membentangkan atau menghuraikan idea. Okey, ini untuk yang saya cadangkan setiap calon sekiranya ingin mendapat Uh, ayat atau mem, dapat memberikan hujah dengan baik, setiap calon yang mendapat satu isi perlu menghuraikan menggunakan konsep imbaku. Okay, ini yang selalu saya sering ajar pada anak murid saya menggunakan imbaku. Dia sangat mudah sekiranya kamu memahami konsep imbaku. Apa itu imbaku? Imbaku ialah isi mengapa bagaimana Kesan, ungkapan, penegasan. Maksudnya untuk satu isi, kamu akan dapat enam ayat. Okay? Sekiranya kamu gunakan konsep imbakup ni. imbakup ni kita guna untuk karangan. Karangan uh, bahagian B yang 70 markah. Jadi kita guna benda yang sama tapi kamu gunakan untuk bertutur. Kita guna konsep yang sama. Jadi kamu tak akan uh, apa ni orang kata belajar dua tiga kali. Kalau kamu dah biasa buat karangan menggunakan konsep imbaku, sebenarnya ujian bertutur juga kita guna konsep imbaku. Okay, ini cadangan. Paling mudah. Kalau kamu guna ini dia sangat mudah untuk digunakan dan kamu boleh bercakap. Okay, kita kita tengok katakan saya ialah uh, calon A kita guna tema kesihatan dan kebersihan uh, kita gunakan soalan saya ulang semula soalan terdapat pelbagai punca seseorang itu menghidap penyakit bincangkan okey isi yang saya ambil untuk punca seseorang itu menghidap penyakit ialah pemakanan tidak seimbang. okay? Jadi macam biasalah bila kamu bercakap, bila kamu mulakan, tadi saya dah terang masa dekat modul 3 pun saya dah terang, aa, kamu mulakanlah. Ah terima kasih cikgu. Aa, kamu cakap kan. Assalamualaikum rakan-rakan dan aa, kepada aa, guru penaksir. Hari ini saya ingin membentangkan aa, berkenaan dengan punca-punca seseorang itu menghidap penyakit. Punca yang pertama ialah pemakanan yang tidak seimbang. Pemakanan tidak seimbang menjadi punca utama penyakit. Ramai individu mengabaikan kepentingan nutrisi dan memilih makanan segera. Pengambilan makanan tinggi lemak, gula dan garam secara berlebihan menyebabkan tubuh kekurangan zat besi. Kesannya, individu mudah menghidap penyakit seperti obesiti, diabetes dan darah tinggi. Bak kata pepatah, sudah terantuk baru terengadah. Apabila sudah sakit, baru kita nak rasa menyesal. Oleh itu, jelas menunjukkan pemakanan yang tidak seimbang akan mendatangkan lebih banyak kemudaratan. Okay? Kita lihat di sini, isi yang saya beri adalah berdasarkan imbaku. Isinya apa? Pemakanan tidak seimbang. Mengapa? Kerana ramai individu mengabaikan kepentingan nutrisi dan memilih makanan segera. Itu mengapa. Kita kembali kepada pokok isi tadi, pemakanan tidak seimbang kan? Jadi mengapa? Kenapa kita kata dia a uh, penyebab? Sebab ramai individu mengabaikan kepentingan a uh, memilih untuk makan sedap-sedap. Jadi a uh, berlakulah punca penyakit. Bagaimana Karena pengambilan makanan tinggi lemak, tinggi gula, garam yang berlebihan menyebabkan tubuh kekurangan zat besi. Dan apa kesan dia? Individu itu mudah mendapat penyakit seperti obesiti. Ungkapan kamu kena bagi satu ungkapan. Cikgu, ha, selalunya anak murid saya akan tanya kan, cikgu, perlukah kita bagi ungkapan? Perlu, perlu untuk mendapat markah yang baik. Cikgu apa kata kalau saya tak bagi? Okey kalau kamu tak bagi markah tetap juga ada tapi sudah tentu dan sudah pasti berbeza dengan calon yang memberi ungkapan ataupun uh, uh, peribahasa, simpulan bahasa, cogan kata. Uh, kamu boleh masukkan ungkapan ni pelbagai. Bukan peribahasa saja. Kadang-kadang kamu boleh guna simpulan bahasa, kamu boleh guna bidalan, kamu boleh guna cogan kata dan sebagainya. Penegasan sangat penting. Saya pernah cakap pada modul 3 tak silap. Penegasan perlu ada. Untuk menegaskan bahawa isi kamu itu benar dan tepat. Ayat ini ialah ayat yang sama seperti kamu buat karangan kertas 2. Okay? Jadi kamu gunakan untuk ujian bertutur. Okay, kita tengok Katakan saya pula calon Calon B Okay, saya calon B Masih soalan yang sama Saya ulang semula Terdapat pelbagai punca Seseorang itu menghidap penyakit Bincangkan